الله اكبر. ثانيه كاك كده سي مش بغنجله. واسه بغنجله كاكي. الله اكبر. أستغفر الله العظيم. الله أكبر. أستغفر الله. تجاوز. استغفر الله العظيم. تجاوز. الله. الله أكبر. الله أكبر. كارجكا بام سيدي بام. أنتو نفاكي باقي طارق. هيدا تشك كربان. دي بقى بوبو بان. ما كان اللي بتكون بالي وي. السلام عليكم. كاف ها يا عين صوت لوح دي بارتولان. الله nampak dekat atas tu apa? Nampak? Keluar lagi? Keluar lagi. Aku tahu itu adalah kau. Aku kunci dengan bismillahirrahmanirrahim. Aku kunci dengan bismillahirrahmanirrahim. Keluar, itu muka dia. Inilah muka menatang ni. Ha? Yang menjahanamkan manusia. Mampus kau! Keluar lagi apaan? Kau lagi apaan? Ha? Kenapa kau lagi? Kenapa kau lagi? Aku nak kau datang. Aku dah letak. Kau letak. Kau datang. Keluar segala apa yang ada dekat sini. Keluar. Ha? Tak tahu ni muka apa ni guys. Ni muka apa macam ni ha? Ni muka apa?
Angin kuat ah. Ya Allah ya Tuanku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Innama amru iza arada syan yaqula lahun kun fayakun. Anda benar ini lahanta yang anda benar kalau ini adalah buatan manusia dengan kufuranmu ya Allah. Maka ku hapuskan dengan syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah lam alif kut fa kat Muhammad. Allah akbar. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. فقال موسى من جئتم برز إن الله سيبتله إن الله سيبتله ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله. Allahu Akbar. Ada kat depan ni je geng. Ada kat depan ni je. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Allahu Akbar. Hilang guys. Siapa nampak tadi betul-betul dekat atas. Hilang geng. Nampak tak? Tu depan tu. Putih depan tu. Mana Wan? Kat buku tu nampak? Oi. Wan. Tu agak besar ke buku besar tu? Itu buku besar tu? Buku besar tepi tu? Apa tu, Fit? Apa benda tu, Fit? Mana aku tahu kau tanya aku? Oi! Eh? Wan! Wuih! Wuih, merah, weh! Wuih! Serius lah, merah, weh! Assalamualaikum Muhammad. Eh? Assalamualaikum. Supaya kalian patuh, jangan sesekali kalian ingkar. Ya kalamul kalam, ya kalamul roh, ya kalamul jasad. Tu gerakkan sekiranya benar di sini ada terdapat aktiviti permujaan, kau tunjukkan dengan jelas. Zahirkan dengan jelas ya Rizal. Wei, aku tak habis lagi, Bit. Aku tak habis lagi. Mana Wan? Wei. Step kau ni. Wei! Allahu Akbar! Wei, Wan! Kau nampak apa benda tu, Wei? Grabi! Wan, belakang! Wei! Belakang! Wei, stop! Belakang Azim! Belakang! Wei! Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wei! Wei, apa tu? Allahu Akbar! Wei! Wei, apa tu? Aduh, sakit je kaki aku macam ini. Wan! Apa? Depan! Terkejut aku lah! Depan, Wan! Apa? Tu! Wei! Wei! Wei, bodoh! Wan. Apa Wan. Sial? Wei! Wan! Wei! Ada dua cara, Vic. Wan! Tu apa, Wei? Wei, siapa tu? Tuan. Tak boleh, tak boleh. Yang hitam tu aku tak boleh, Wan. Pukul tu. Orang kau, Wan.